Saya akan buat shutdown untuk tukar transformer. Boleh tak? Sekarang saya nak ikut kata-kata. Sekarang kita demo. Bukan macam mana kata. Okay, sekarang ni akan buat ujian pada fuse. Okay, ujian pada fuse NOP FB bus bar. Okay, ni bus bar. Okay, 4, 2, 3. Kalau tidak cikgu tak lagi yang tak bagi. Saya tahu umat ni sana. Okay, 4-0. Awal-awal patutnya ada limit. 2-4-0. 2-4-0. Okay, ada salah. Tema antara tak bagi juga lah. Okay. Wah. Bantunya barang yang dikutuk. Ini pada kabel. Ya, bantunya barang yang dikutuk itu adalah apa ada di unit. Kita dah pergi dengan unit, saya dikutuk itu. Kalau orang berbicara macam saya pun kata saya tak mampu. Okay, 4-2-0. Okay, sekarang kita buat sequence rotation pada bus bar. Rotation. Okay. Okay. Rotation pada bus bar yang ini. Okay. Prosedur 2C. Okay. Yang ni. Okay lagi you. Okay. Clockwise. Cable rotation. Yeah. Okay, sekarang prosedur nombor 2. Okay, dah settle untuk 2D. 2D. Okay, rotation pada table. Sekali. Pas bang table. Dia macam tadi juga. Ibas bug kabel. Para. Okey. Video tu kena tak lewat. Okey. Audio. Oh, touch ke battery? Battery tak cukup. Cukup. Atau multimeter battery 5. Okay, tadi kita dah buat live
live pacing di FB NOP. Sekarang kita nak open nak open switch. Open switch. Open switch 4005. Ha. Open ah. Nak open. Boleh. Open tu kat sini close lah noh. Kat sini off. Lah. Sini off. Oh. Ha. Off. Off tu belok kiri. Pusing kiri. Pusing kiri ya auto. Jangan jauh aja. Kena pusing kiri. Okey, kena duduk tengah. Ha. Kena duduk tengah. Okay. Okay. Kiri. Oh, tak masuk lagi, Okay. Lepas tu kena NSL. Okay, pastikan switch open. Okay. Dan NSL non-standard lock diletakkan. Jom buka. Bila kita open tadi so prosedur sekarang buka fuse F3 coaching daripada atas oh correct. Okey betul ke ya? Ada. Okey buat daripada atas ke bawah. Okey tarik sini atas sini. Ya betul. Tak di bawah. F3 selesai, F4 pula. Sama juga atas ke bawah. PCD to prove that circuit ke ground. Circuit ke ground. The cable to ground. Nombor apa tu? Nombor? Nombor 5. Nombor 5 proof circuit that PCD pada LV link. So satu letak kat ground, satu letak dekat cable. Cable dengan ground. Pak Mucu ni dia tengok buat dia. Baru buka balik lah. Ha. Mana-mana ajalah aku cuba kat sini. Masuk dekat. Okey. Baik. Yang hitam tu letak dekat neutral. Lepas tu yes. So kosong. Okey. Dia dapat dalam ini. Oh, saya tahu dah. Pakcikku kamu punya tangan tengah tekan. Jangan tekan button tu. Ha. Kamu amat dulu. Oh, benar-benar. Kamu tekan di atas titik. Song. Okey. Song. Okey, dan bacaan ini pun sepatutnya kosong sebab dah open tadi. Okay, kita proof circuit that tadi kosong. Okay, semua kosong. Okay, siap. Next, buka link. Buka link dengan face. Link.
Ah, di atas, di atas, atas. Di atas. Okay. Buka link. Buka link. Kita akan proof sekali lagi kan. Neutral link pun sama. Dan neutral link. Neutral link. Guna yang ni. Kena pusing dulu. Ya. Okay. Itu belum. Okay, sekarang kita buka pada neutral link. Okay, menggunakan ratchet dan juga sepanah hidup. Okay, kita buka neutral link ni. Sebab selepas ni kita akan letak grounding betul. Lepas tu nanti kita akan letak additional grounding. Approve circuit that. Kat low voltage link. Cable to transformer. Masuk kata earth kepada cable. Check earth kepada cable. Tadi kita check bus bar, ni check earth pula. Earth cable. Check earth kepada cable. Neutral. Earth kepada kepada cable, ya. Neutral ke cable? Neutral cable. Dia tak kepada cable. Okey. Okey, dia sepatut kosong ah. Okey, kosong dia akan dapat nilai milivolt lah, milivolt. Okey, cable. Okey, kosong. Okay, kosong juga. Kosong. Dan kosong. Okey. Pasang portable earth. Lepas tu LB link cable kepada transformer. Pasang earth kepada kabel. So letak dulu earth pada body pila-pila and then kita akan letak pada kabel. Neutral dulu. Bawah. Okay. Masuk ke kabel. Ada buat internet ah. Internet lagi sana. Okay, kita perhatikan yang ini ialah antara kabel ke kabel eh. Yang connection bawah tu adalah kabel. Betul. Kabel. Okey, lepas tu kita akan masukkan okay, yang ini kabel, yang ini busbar. Aje nak. Saya cakap dekat video supaya senang nak rujuk ni. Masukkan fuse ke FB. Feeder B. Okay, masuk fuse daripada bawah. Okay, sekarang masukkan fuse pada FB, NOP. Sampai tak batu.
Okey, lepas masuk kena check ada connection ke tak. Check fuel condition dan setting. Kalau dia tak mau, tak mau. Tak mau. Letak di neutral tak apa je. Neutral ah. So letak dekat kabel, letak kat bus bar check. Tu ada 240, lepas tu pada kabel pun 240. Ha okey dah. Lepas tu nak check yang tu masukkan fuse tu. Tujuan kita untuk tengok ada connection tak, fuse tu ada connection tak. Okay, dan kita tengok ada connection tak pada fuse. Okay, ni 240 dan kabel bus bar pun 240. Right. Okay. Ini pun 240. Okey, masukkan fuse F3 dan F4. Kita akan buat repetition benda yang sama untuk fuse F3 dan F4. F3 dan F4. Okey, ini kita pause lah. Okey. Banyak lagi. Satu ya. Satu. Tu. Kita buat checking supaya kita tahu bahawa fuse kita tu berfungsi. Setiap kali kita masuk fuse kita kena check. Okay, 240 itu pun 240. Alright, ada connection. Ini tahap yang lagi. Ada normalization lagi. Boleh stop sekarang? Boleh? Boleh. CJ stop terus. Ya, cuba boleh. Okay, feeder 3. Check shorting. Okay, 240. 240. Okey. Okey. Ah, tengok dah stop sekarang ke? Ah, alright. Oh, okey.